Bekas Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah, Peter Anthony gagal menimbulkan keraguan munasabah dalam kes pendakwaan, kata Hakim Azura Alwi. Peter Anthony disabitkan kesalahan memalsukan surat pejabat di Balanaib Chancellor University Malaysia Sabah UMS untuk kontrak penyelenggaraan sistem. Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur pagi ini turut menjatuhkan hukuman penjara 3 tahun dan denda RM50,000 sebagai ganti hukuman penjara tambahan 15 bulan terhadap bekas Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah itu. Hakim Azura Alwi memutuskan Peter gagal menimbulkan keraguan munasabah dalam kes pendakwaan. Hari ini ditetapkan untuk keputusan peringkat pembelaan kes terhadap bekas pemimpin warisan dan Presiden Semasa Kesejahteraan Demokratik Masyarakat KDM yang berpangkalan di Sabah itu. Pada 14 Desember 2021, Mahkamah memerintahkan Peter, 51 tahun, membela diri selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie terhadapnya di akhir kes pendakwaan. Mengikut pertuduhan, Peter sebagai pengarah urusan syarikat asli Jati didakwa memalsukan surat pejabat timbalan Naib Kanselor UMS bertarikh 9 Jun 2014, iaitu memasukkan pernyataan palsu dengan niat digunakan untuk tujuan menipu. Perbuatan itu didakwa dilakukan di pejabat Ketua Setiausaha Sulit kepada Perdana Menteri Bangunan Perdana Putra Putrajaya antara 13 Jun dan 21 Ogos 2014. Pertuduhan mengikut Seksyen 468 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 7 tahun dan denda jika sabit kesalahan. Ketika membacakan penghakimannya, Azura menolak pembelaan tertuduh sebagai renungan dan penafian semata-mata. Dia berkata saksi pendakwaan tidak mempunyai kepentingan atau meraih keuntungan dalam memalsukan surat itu dan keterangannya mengikut keadaan. Yang digabungkan dengan keterangan lain menunjukkan hanya tertuduh yang mempunyai motif dan peluang untuk melakukan kesalahan itu. Azura berkata hanya tertuduh melalui syarikat asli Jati mempunyai kepentingan dalam kontrak itu. Mahkamah mendapati walaupun tiada bukti langsung yang menunjukkan anda telah memalsukan dokumen dengan menulis tajuk, terdapat keterangan mengikut keadaan dan keterangan untuk menunjukkan bahwa hanya anda saja yang mempunyai peluang untuk memalsukan, dan keterangan ini mencukupi untuk membuktikan yang anda telah memalsukan dokumen itu, katanya.